Assalamualaikum, welcome back to my channel. Video yang lepas aku ada kongsikan 5 tips membeli Instagram untuk tujuan bisnes online. Dan di hujung video aku ada janjikan untuk kongsikan aku punya pengalaman sendiri beli Instagram untuk aku punya bisnes sendiri. Okey, jom. Sini aku tulis aku punya IG shop tu. Namanya Money Station. Aku jual kotak hantaran. IG ni aku beli pada Februari 2019. Aku jumpa iklannya dekat Twitter. Gila aku kasih senarai senarai IG yang aku berminat untuk beli. Lepas tu aku akan PM satu-satu. Sama juga apa yang aku sharekan pada video yang lepas tu, begitulah yang aku apply masa aku mau beli Instagram Money Station. Account Money Station tu aku jumpa dekat Twitter. Masa aku tanya dengan penjual tu kan, penjual tu dia cuma wakil tahu, dia punya sendiri. Mungkin ada juga yang jual dia punya sendiri, tapi masa aku tu dia cuma penjual. Okey, tapi walaupun penjual, dia kena ada info tahu, info-info yang penting tahu untuk kita sebagai pembeli ni. Kita kena tanya dulu sebelum beli. Sama juga mau beli barang produk lain macam baju ke apa kan, dia kena tahu ada saiz apa, warna apa kan. Tidaklah main jual sejak kan. Okey, pertama akaun tu harganya RM200 untuk 5,000 follower. Wah, 5,000 banyak tu. Kalau kita mau kumpul sendiri 5,000 tu makan masa tau. Masa tu macam baru mau start kan buat kotak hantaran tu. 200 tu bagi aku sangat mahal jugalah. Gamble je lah. Sebab aku tak mau kongsi dengan aku punya personal account. Sebab masa tu masih lagi ada perasaan malu untuk orang tahu yang aku jual kotak hantaran. Jadi aku bincang dengan tunang aku masa tu. Sekarang dah jadi suami lah. Aku tanya dia, okey ke tidak aku beli akaun ni, harganya sekian-sekian. Tapi yang bestnya akaun ni, saya cakap, yang bestnya akaun ni, penjual tu cakap, kalau tak mau guna sudah, boleh jual semula dengan dia. Best kan? Macam itu satu jaminan tahu, macam penyejuk hati aku. Andai kata ndak jadi, bisnes ndak menjadi ataupun pulangannya ndak best lah hasil daripada akaun tu kan, aku boleh jual balik dengan dia. Jadi di situlah aku cakap, okey, aku beli, aku try. Akaun tu pemilik asalnya adalah lelaki, umurnya 20-an, dan itu adalah personal account. Ya, bila aku cek dia punya follower memang ramai lelaki lah. Tapi sebab aku punya kotak hantaran tu kan adalah melibatkan lelaki dan perempuan, jadi aku rasa okey je. Dan umur 20-an adalah umur yang okey lah untuk pasangan yang bercinta atau pasangan yang bakal kahwin. Jadi situ dah aku kasih right, umur okey, jantinanya okey, personal account okey, apa lagi, real account okey, Malaysian okey. Dan satu lagi aku tanya, adakah pemilik akaun tu pernah guna servis tambah follower dan tambah like? Dia cakap tak pernah langsung. Semua followernya adalah real follower. Okay? Dia add lelaki tu, dia follow account tu naturally. Okay? Itulah ciri-ciri account yang aku beli masa tu. Account tu aku jumpa dekat Twitter. Pemilik asalnya lelaki, umur 20-an, Malaysian, real account, 5,000 follower. Dan akaun tu boleh pulangkan kalau tak mau pakai dah, dia cakap. Dan ia adalah personal account. Jadi semua ciri-ciri ni menepati, lebih tidaklah tepat sangat, tapi okey lah untuk aku punya bisnes kotak hantaran. So aku pun try. Proses jual beli tu senang saja. Cuma bila dah kita deal kan, kita mau akaun yang berapa ribu follower, lepas tu harganya berapa, lepas tu kita tanya macam tadi yang aku cakapkan tu kan. Lepas tu senaraikan apa ciri-ciri yang kita mahu tu kan. Then bila kita dah setuju, okey, kita bayar dia akan bagi kita password dan email, okey, untuk kita login lah.
bila kita dah login, dia akan suruh tukar email tahu, sebab email yang lama tu dia mau guna untuk akaun baru ke something like that, tak tahulah. Yang penting kita kena tukar email kita. Baguslah kan, tukar email kita lagi senang sebab itu dah kita punya akaun. Kita yang manage lepas ni, kita yang memang kita punyalah kan, kita yang beli, kita punyalah. Okey, bila dah dia cakap tukar email, tukar nama AG tu, lepas tu jadi milik kita lah akaun tu. Okey, bulan kedua dan ketiga yang pertama bila aku try promote aku punya barang, masa tu memang best lah. Satu post tu boleh dapat beratus like untuk masa tu. Okey, masa tu aku punya IG personal pun tidak dapat like sebegitu. Okey, masa tu okey, ramai yang tengok aku punya produk. Okey, mesti ada yang beli ni, katakulah masa tu. Tapi walaupun banyak like, sale aku tetap sendu untuk beberapa bulan tu. Ada tapi dia bukan daripada akaun IG tu. Sale aku lebih kepada aku punya akaun personal. Aku share sikit-sikit je lah yang aku jual kotak hantaran gini-gini kan. Tapi aku nak perkenalkan orang pun yang aku guna IG shop lain untuk fokus jual kotak hantaran di situ. Jadi sale daripada IG shop tu memang tiada langsung masa tu. Mula macam rasa tak guna lah like banyak-banyak buat apa, tapi buat apa? Sale tiada kan, macam useless bah. Dan yang paling menyedihkan adalah makin lama aku punya follower tu dekat Money Station punya IG tu, makin lama followernya makin drop. Maksudnya orang dah start unfollow aku sebab orang dah perasan yang akaun tu dah bertukar milik. Asalnya sebelum ni lelaki, tiba-tiba jual kotak hantaran. Jadi diorang dah mula sedar dan diorang tak perlukan pun aku punya produk, maka aku pun di unfollow di situ. Aku punya follower dari 5,000 aku beli tu drop ke 3,000. Sedih gila. Aku cakap dengan suami aku lah, tunang aku masa tu kan. Aku cakap tak mau sudah aku rasa aku mau jual balik. Aku mau dapatkan aku punya modal yang aku guna 200 untuk beli akaun tu, sebab akaun tu tidak mendatangkan hasil pun pada ketika itulah. Tapi tunang aku cakap teruskan dulu. Dia cakap try lagi sebab orang baru tahu, dia cakap. Maka aku pun teruskan sajalah, macam sedapkan hati dia kan, macam ialah benda baru mau diperkenalkan dengan orang, benda baru untuk dikenali, dia makan masa tahu. Kalau aku fed up masa tu, aku tak akan dapat apa yang aku dapat sekarang. Gitu. Lepas aku teruskan aku punya promote dekat IG tu, aku dah start share aku punya IG shop tu ke akaun personal aku. Setiap kali aku promote, aku akan mention aku punya IG tu. Okey, masa aku bangkit semula untuk menggunakan IG tu kan, aku buat research lah, baca-baca macam mana mau kasih naik kita punya IG ni kan, macam mana mau buat dia menarik untuk diikuti, untuk di follow. Walaupun benda tu macam simple kan, tapi dia adalah ilmu tau, ilmu yang perlu kita cari dan dipelajari. Lepas tu kita amalkan, insyaAllah ada hasil. Jadi aku start set up lah aku punya IG tu. Letak dekat bio tu tulislah cantik-cantik, letak link apa semua, gambar letak banyak sikit sebelum aku start promote ke tempat lain kan. Sebab bila IG yang kosong, gambar pun cuma kita cakap teaser ataupun coming soon to you, macam tu. Jadi dia tak terlalu tak terlalu kuat untuk menarik orang follow kita. Jadi biarlah aku post dulu beberapa gambar yang aku rasa mungkin orang menarik untuk tengok, orang tahu yang aku buat apa dekat situ. Okey. Jadi bila aku rasa dah cantik dah aku punya IG tu kan, gambar dah okey, bio dah okey, link WhatsApp dah ada apa semua, aku dah start promote dekat aku punya personal account. FB, Instagram terutamanya memang sangat membantu aku punya personal account IG kan. Setiap kali aku share
pasal kotak hantaran, memang aku akan mention money station di situ. Tapi berpada-pada, tidaklah sentiasa macam setiap hari banyak dah dalam satu masa. Tidak, dia mengikut mood aku juga. Aku tidak akan promote kotak yang sekian, ini kotak hantaran harga sekian, meminat PM. Tidak, aku akan ceritakan sesuatu yang lain. Maksudnya mungkin kisah-kisah yang berkaitan dengan kotak hantaran, mungkin di sebalik cerita kotak hantaran itu sendiri. Begitulah, maksudnya kita kena promote barang kita ni kan dengan cara yang lain tau, cara yang menarik, yang kita sendiri pun tertarik dengan apa yang kita baca dan apa yang kita tengok. Bukannya sekadar iklan yang gambar barang, lepas tu detail yang terlalu direct dan bosan. Jadi sama-samalah kita belajar untuk memperbaiki kita punya iklan. Okay? IG tu aku dah tukar dia daripada personal ke business account. Ya. Untuk business account, kita boleh nampak tahu dia punya statistiknya lebih advance lagi daripada personal account yang public. Macam-macam kita boleh tengok. Yang ada account IG shop, mungkin dia boleh tahulah apa yang dia boleh tengok dekat statistik tu. Contohnya, berapa orang yang nampak dah post tu, berapa orang yang share, berapa orang yang save, berapa orang yang tekan kita punya link WhatsApp. Memang best. Masa tu kan aku punya post, tidak ramai yang like. Macam aku mention di video sebelum ni, tidak ramai yang like. Ada tu ada, cumanya tidak ramai lah. Tidak ramai maksudnya aku punya follower masa tu dah drop kan 3k, tapi yang likes tidak sampai 20-30 pun, paling-paling belas-belas gitu saja. Tapi ada beberapa post yang agak banyak jugalah. Sebab bila aku cek dia punya statistik, sebab post tu telah di-sharekan banyak kali. Dari situlah aku lebih bersemangat sebab dari luaran memang orang nampak post tu tak banyak like, tapi kita sebagai owner, kita tahu post tu sudah ditengok oleh beribu orang. Sebab aku berpegang kepada seorang yang tengok ada satu peluang, 10 orang yang tengok ada 10 peluang. Jadi biarlah orang cakap like sikit, tapi aku tahu ramai yang tengok aku punya post. Bila aku dah konsisten promote aku punya barang kan, aku punya kotak hantaran dekat IG shop dengan personal juga, customer tu datang secara semula jadi. Orang yang aku kenal pun, yalah sebelum ni jual-jual barang pun kita punya relative cakap, family and friends. Tapi yang ni betul-betul aku rasa macam aku jual barang yang semua orang boleh beli. Maksudnya satu Malaysia, even Singapore, Brunei pun, Indonesia pun ada mau beli, tapi kami tak anulah. Tapi aku tak mau ambil risiko untuk menghantar terlalu jauh. Tapi nak mau cakap di sini, tak mustahil kalau kita teruskan promote barang kita tu kan. Kita tak tahu siapa yang tengok dan siapa yang akan beli. Kalau kita tak promote, orang tak tahu. Kita simpan barang bawah tangga, kita tak tahu pun kita jual benda tu. Jadi kita kena kasih nampak tu barang, kasih orang tengok kita jual apa, berapa harganya, apa yang dia akan dapat kalau dia bayar dengan harga sekian-sekian. Okey. Macam tu. Okey, apa yang aku buat sampai aku punya sale cecah 100,000 yang pertama. Okey. Mula-mula, yes, IG tu kena cantik ditengok. Cantik maksudnya gambar yang banyak dan menarik lah. Bio yang jelas, ada link untuk dihubungi, detail produk yang simple tapi direct. Selain tu, setiap post aku akan pastikan aku akan letak hashtag yang berkaitan. Okey, contohnya aku jual kotak hantaran kan, letaklah apa-apa pun hashtag yang berkaitan dengan kotak hantaran. Aku tidak akan sesekali letak hashtag yang tidak berkaitan walaupun hashtag tu sedang viral, satu dunia trending. Never, okay. Sebab kalau boleh, kita punya barang ni janganlah bagi orang jumpa di tempat yang tidak sepatutnya. Yalah, tidak semua tempat yang sesuai bah untuk kita berjual. Sebab ada kan hashtag-hashtag yang hashtag kemanusiaan kah, untuk bala kah, apa-apa yang musibah kah, kan selalunya viral yang begitu kan. Janganlah letak sekali kita punya produk
guna hashtag tu. Bila orang tekan tu sebab mau tahu info pasal benda tu bah, tapi terkeluar pula baju kita di situ, kebaya lah, kita punya tudung di situ lah, macam tak sesuai lah, tak proper, tak manis lah bagi aku. Jadi banyak lagi hashtag yang berkaitan dengan kita punya barang tu. Sebab hashtag ni adalah benda yang senang orang guna untuk mencari sesuatu. Okey, aku sendiri pun kalau aku mau beli barang kan, type sejak dekat Instagram tu, just satu word je, dia akan keluar dulu yang hashtag. Kalau tak jumpa account lah, okey, dia akan keluar yang hashtag tu. Memang senang untuk jumpa. Aku perasan lepas aku guna hashtag tu kan, memang WhatsApp datang menderu setiap hari. Serius tak? Memang kamu boleh try lah lepas ni, letak hashtag yang berkaitan. Okey? Lepas tu, yang pentingnya juga adalah feedback. Bila customer aku beli kotak kan, lepas tu majlis dah settle, dia kongsikan gambar, dia punya kepuasan hati dengan produk aku tu adalah satu macam hadiah besar tau untuk aku. Macam kalah-kalah lagi orang membeli barang dengan aku bila aku dapat puaskan hati orang yang menggunakan aku punya khidmat. Faham kah? Dia punya puas hati tu kan, tak tahulah mau cakap, happy bah bila cakap, sis, ni kotak hantaran kami hari tu cantik sangat, puas hati, semua orang puji, semua orang tanya beli di mana, saya dah kongsikan sis punya IG apa semua. Tengok aku punya marketing tu kan, yang dia sentiasa berjalan daripada mulut ke mulut. Tak perlu pun aku yang kau kasih tahu kawan kau beli dengan aku, tak payah. Sebab orang bila dah suka kan, dengan sendirinya tahu dia akan sebarkan benda yang baik tu dengan orang lain. See? Sebab itulah setiap kali kalau aku beli barang kan, kalau boleh aku akan bagi dia feedback yang sejujurnya. Kalau yang tak bagus, berpada-pada lah. Jangan juga macam terlalu menghina barang orang yang tak bagus. Janganlah begitu kan. Jujur tak bermakna kita boleh cakap sesuka hati. Tak boleh buat lapik-lapik lah. Sebab begitu juga kita. Memanglah jujur tu pahit untuk diterima, tapi berpada-pada lah. Kita sendiri pun kadang tak boleh menerima kejujuran yang terlalu telus kan. Berlapik lah sikit. Lepas tu mustahil lah satu barang yang kita beli ni kan tiada langsung kebaikan. Puji-pujilah sikit, okey? Sebab aku sebagai peniaga ni pun aku sangat suka menerima feedback tau. Lagi-lagi yang feedback yang orang suka dengan barang kita. Jadi begitulah juga kita. Kalau kita membeli barang dengan orang, bagilah feedback. Itu pun macam dia macam dapat reward tau bila dapat feedback daripada customer ni. Betul. Bila dapat feedback, aku akan kumpul dan share dekat aku punya IG shop Money Station tadi. Aku dah letak dekat highlight tu semua feedback orang. Mustahil lah tiada feedback yang tak bagus kan. Memanglah ada, tapi pandai-pandailah pilih. Takkanlah kita sengaja pilih yang keburukan apa semua. Mana yang buruk tu jangan juga kita ambil dewa kan. Perbaikilah mana yang kurang kita punya bisnes tu, kasih bagus supaya dia tidak berulang lagi, supaya kita nak dapat feedback yang sama. Okey? Bagi aku kan, feedback ni adalah sesuatu yang lebih dipercayai daripada likes ataupun follower yang banyak. Bagi akulah. Kalau orang lain tak setuju, ya mudah. Walaupun orang kata feedback ni boleh dibuat-buat, boleh guna dua phone kan. Ni reply ni, padahal orang yang sama puji-puji barang. Itu terpulang lah. Kalau ada yang buat tu, harap dia taubat lah. Bagus dia perbaiki dia punya servis kah, dia punya layanan kah, dia punya produk. Mendapat feedback secara semula jadi daripada customer, daripada dia buat-buat. Macam tak best lah. Sendiri juga yang puji barang sendiri kan. Tapi kalau kamu tengok semua feedback dekat Money Station, boleh bersumpah kan ni? Boleh bersumpah kah? Tak boleh. Tiada satu pun aku tipu ya. Memang semua daripada customer aku sendiri. Kadang-kadang bulan ni dia dah bagi dia punya feedback kan. Nanti 2-3 bulan akan datang, dia akan bagi lagi gambar baru. Dia cakap dia belum boleh move on. Cute. Okay, sebab itulah feedback adalah penting. Okay, next, macam mana aku grow aku punya Money Station. Bila aku dah ada keyakinan dan aku rasa aku bangga dengan Money Station,
aku dah boleh promote dekat aku punya account sendiri, dekat Instagram sendiri. Aku start promote dekat grup-grup FB. Okey, yang ni pun terlalu membantu juga sebenarnya. Tapi kena cari account, kena cari grup yang berkaitan tau. Berkaitan maksudnya jangan kau masuk grup-grup orang memancing tapi kau jual pasu bunga di situ. Dekat itu salah pintu namanya. Kau jual lah barang yang berkaitan, cari tempat yang berkaitan dengan barang kita. Begitu juga aku just masuk dalam grup yang 2 grup saja setakat ni lah yang aku jumpa. Aku masuk dalam grup barang hantaran, memang sangat berkaitan dengan barang aku, kotak hantaran kan. Setakat ni dekat situ aku ada share, taklah banyak, tak sampai 10 kali pun aku share. Banyak juga tu. Sekali pernah viral, aku punya post tu telah di-share sebanyak 5,000 lebih dan telah ditengok iklan aku tu dekat sejuta ya, dekat sejuta tengok aku punya post tu sebab ramai yang share kan. Jadi masa tu aku memang dapat dapat PM yang 2-3 hari aku reply tak pandai habis dan aku menangis, reply WhatsApp sambil menangis. Memang macam ya Allah, kasih tersiksa. Taklah macam menolak rezeki kan, macam begitulah rasanya bila orang cakap tak terreply WhatsApp. Memang betul, memang benda tu terjadi. Sebab sebelum ni pun aku rasa menidakkan benda tu macam mustahil WhatsApp terlalu masuk yang terlalu tak putus-putus kan, sampai kita stres jadinya. Bila kita WhatsApp, bila kita reply 5 masuk lagi 10, reply 10 masuk lagi 30. Jadi benda tu macam tekanan jugalah. Tapi itu adalah pengalaman yang rezeki Allah. Terima kasih Allah. Nak masuk grup guna personal account ataupun page? Aku guna page sebab aku buat page juga ya di Facebook untuk aku punya IG shop tu sendiri. Sebab ialah macam aku cakap pada video yang sebelum ni, aku tak suka dicampur-campur kan. Jadi IG shop tu ada page dia sendiri dekat FB, dan FB personal aku tu untuk personal lah, untuk suka-suka, tidaklah sentiasa menjual di situ kan, nanti kena remove pula aku nah. Jadi aku share post-post iklan Money Station tu dekat FB page, dan guna FB page tu untuk share balik ke grup-grup yang aku follow, grup yang berkaitan dengan aku punya barang lah. Jadi selain daripada kita promote barang, kita juga promote kita punya IG dan FB page. Memang 3 ni naik lah, 4 termasuk sale. Sale naik, FB follower naik, FB like follower naik, IG pun naik, dan aku punya kotak makin dikenali, alhamdulillah. Setelah aku buat semua tu kan, semua usaha aku untuk mengasih naik aku punya kotak hantaran, aku punya follower pun alhamdulillah setakat ni bulan 11 2020 dah naik ke 8,000 lebih. 8,000 tu aku tak pernah beli follower, tak pernah beli like, semua datang sendiri untuk follow sendiri, alhamdulillah. Daripada 5,000 turun ke 3,000 dan naik jadi ke 8,000. Cuba kira tu 1, 2, 3, 4, 5. 5,000 aku gain sendiri. Jadi tidak mustahil sebenarnya. Sebab 3,000 yang tinggal ni pun sebenarnya membantu. Ini adalah yang berpotensi juga daripada follower yang asal. Diorang juga membantu untuk share aku punya post tu. Selalu aku akan share benda ni dekat Instagram kan, dekat story saya sajalah, sebab terkenang lah kisah dulu-dulu susahnya aku membangunkan Money Station ni. Jadi aku akan share lah apa yang aku buat. Aku buat page, aku buat hashtag apa semua aku buat. Aku join group, semua aku share dekat Instagram. Tapi simple-simple sajalah, tidaklah terlalu detail sebab IG story kan sikit je kan ruangnya. Jadi tulis panjang-panjang pun jadi kabur, tak juga orang dibaca orang. Tapi sungguh pun begitu, orang ada yang rasa terbantu. Dia akan bertanya lagi begini-begini macam, wah benda tu membantulah. Cakapkan macam mungkin ada setengah orang, kenapa kau kasih tahu rahsia semua kan, simpanlah sendiri, nanti anu kena curi lah apalah.
tak tahulah kenapa kita perlu kedekut dengan ilmu. Lagi-lagi ilmu yang proven bah, benda yang terbukti berhasil kan. Kita dah lalui gagal berjayanya benda tu. Kita kena share dengan orang supaya orang jangan ulang apa yang kita buat salah dan buat apa yang kita betul, dan sama-samalah kita dapat apa manfaatnya pun. Kedekut-kedekut mau ke mana? Jadi aku buatlah video supaya bolehlah aku tonton, bolehlah aku tengok di masa depan. Mungkin masa tu Money Station sudah ada 100 follow, mana tahu kan. Jadi itulah yang aku buat. Asalnya IG aku yang bernilai RM200, 5 follower turun ke 3,000, naik ke 8,000 dan menjana sale sebanyak 125,000. Alhamdulillah. So, bagi yang baru berjinak-jinak mau berniaga di Instagram ni kan, aku sangat support kamu. Buatlah. Tak payah terlalu fikir jadi ke tidak, adakah tidak beli, adakah tidak supporter, adakah tidak buyer kan. Tak payah fikir sangat. Kau buat dulu, kau akan tahu mana salah, mana betul. Kalau kau tak buat, tengok orang saja, orang akan dapat. Kau dapat apa? Nothing. Kau cuma buang masa, cuma risau memikirkan benda yang belum jadi. Jadi buat je dulu bah. Kalau orang tanya, Miza, apa patut aku buat? Aku mau jual ini. Adakah aku kena guna IG aku, ataupun aku kena buat IG baru, atau aku kena beli IG? Di mana aku kena beli? Ini soalan paling ramai yang tanya dekat Instagram aku. Kalau buka DM aku tu, itu je lah balik-balik orang tanya. Okay, pada aku permulaan lah. Kalau macam barang tu adalah, kamu adalah agent kah ataupun dropship kah kan, guna je dulu kamu punya personal account. Tapi janganlah hard selling sangat. Berpada-pada buat iklan tu. Dan iklan kenalah cantik-cantik. Jangan bergantung dengan HQ, bergantung dengan leader, dia punya apa, ayat-ayat semua tu kamu main copy paste saja. Yang typo diorang pun typo juga kau punya situ. Jadi kasih lah. Sebab apa-apa yang kita jualkan kan kita kena ada ilmu. Jadi gunalah info tu untuk kita olah dia jadi satu cerita kan. Jadi iklan yang lebih best ditengok. Okey. Jadi kamu guna je akaun yang kamu ada dulu untuk mau test market lah. Adakah yang bertanya-tanya? Kalau langsung tiada tu macam something wrong lah dengan produk tu mungkin, ataupun dengan kamu punya follower kah. Okey, jadi just buat step by step. Cuba, tak jadi, cuba lagi. Tak jadi, cuba lagi. Tak jadi, buatlah yang lain. Okey, aku harap macam biasalah video aku ni bagi manfaat kepada kamu semua dan orang lain di luar sana. Tolonglah share. Okey? Ini pengalaman aku sendiri tahu, bukan pengalaman orang lain. Pengalaman ni pun aku ndak dapat daripada orang lain. Sebab beli IG ni aku ndak pernah tahu pun orang lain yang buat. Bila aku tahu ada orang jual IG, aku pun try beli dan try buat. Jadi semuanya daripada pengalaman sendiri. Kamu boleh try lah. Tak kisah pun apa yang kita jual. Okey, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, share dan subscribe. Hey, thank you for watching. Jangan lupa like dan subscribe, okey? Jumpa lagi di video yang akan datang. Goodbye.